Dulu saya suka tengok cerita biru, tapi sekarang saya dah berubah. Lepas kahwin, namun mari balik perasaan itu bila isteri saya haid. Kadang-kadang terlepas juga. Tolong bagi advice. Oh, advice. Macam mana nak kawal nafsu ketika nafsu dah sampai ke kepala dan pada masa yang sama isteri dalam keadaan haid. Mohon pertolongan. Baik. Dia minta satu advice. Advice ni benda? Nasihat. Ha? Nasihat. Ne? Ha, dah dia sekolah orang putih. Ne? Ha. Jadi dia ni dulu suka tengok filem biru. Filem biru, filem ni. Filem BN. Filem dia biru. Filem dia. Kopi, filem dia filem biru. Filem lucah. Ha, tengok ahli dia tahu. Nampak. Ha. Ne? Ha. Jadi dia ni dia tak tengok dah, dia nikah dah. Alhamdulillah. Manusia ni kita kena ingat sama. Bila tengok orang, nak kita kena ingat manusia ni lemah, tak sunyi daripada salah dan silap. Baru kita jadi comel. Faham tak? Ha, ni kita duk nampak salah orang sama. Jadi kita payah nak jadi comel. Masuk atuk mu itu. Nah, manusia kena kita ingat. Bila tengok kau orang, maka kita kena ingat manusia ni lemah, kadang-kadang buat salah. Nah, tapi bila kita tengok diri kita, aku tak boleh nak buat salah. Nah, kerana Tuhan lihat aku. Ah, baru comel. Ni tengok ke diri kita tak apa. Kita bukan sempurna, adakah salah? Sedap buat salah kita. Faham? Tutup orang lain. Baik. Dia kahwin dah, selamatlah dia. Tak tengoklah ni filem biru, dia tengok filem bini dia je. Faham? Ha, tapi masalah mari ketika isteri dia haid. Nah, bila isteri dia haid, dia jadi panah kepala. Ha, bila panah kepala, ini berasa nak kita tengok pula filem biru tadi. Sopi. Ha? Nah, jadi lagu mana nak menyelesaikan? Jawabnya, lepas tu kena ngaji. Islam ni obat bagi segala penyakit. Nah, ha. Dalam ketika haid, marilah sahabat-sahabat lalu. Orang Yahudi tengah mengajar. Hang. Orang Yahudi tengah mengajar. Yahudi mengajar kau. Kitab dia, eh? Mengajar sahabat lalu. Sahabat lalu, sahabat dengar. Bab dia, bab haid. Oh, dia jangan main dalam kitab bab Yahudi panjang bahas bab haid. Pasal apa? Pasal kitab Allah lah asal. Tak tahu dah kan kitab Allah. Nah, cuma sebahagian tu tambahan hak dia. Eh, sebahagian kekal lagi Allah Ta'ala. Antaranya hukum haid. Ha, dia ngajar. Dia pergi sarah lagu mana. Bila isteri kita haid, kena atur balik rumah. Kena atur balik rumah kampung dia. Tak boleh duduk serumah. Dia tak boleh masuk makanan kita haram. Tak boleh makan. Dia tak boleh setuh kita punya pakaian. Jadi najis. Ha, tak? Dan dia tak boleh serumah dengan kita. Sui. Ustaz Yahudi ngajar. Ha. Sahabat ada puas hati lah. Betul ke tak? Betul nak kata tak betul. Mereka Bani Israel, ahli kitab. Ahli kitab lebih pandai pada orang Islam. Bak kitab. Orang Islam asalnya Arab jahilah. Jadi tak ada cerita. Faham? Tanya Nabi. Betul ke tak? Orang Yahudi ngajar gini semalam kami dengar. Turun ayat tu. Yas'alunaka anil mahid. Kul huwa azab. Faham tak? Nampak? Mereka akan datang bertanya kepadamu hukum haid. Dan apa itu darah haid? Nah, menjawablah wahai Nabi kepada umat, kepada manusia. Haid itu adalah darah kotor. Fa'tazilun nisa afil mahaid. Jauhlah mana isteri-isteri kamu pada mahaid. Iaitu kawasan haid itu. Adapun hak bukan haid, tak apa. Mana? Dua jawapan Nabi. Satu, kepada orang yang tak tahan nafsunya, baina surah wa rukbah. Ha. Dua jawapan. Nampak? Laka ma faqal izat baina surah wa rukbah. Ya Rasulullah, kalau ke isteri aku haid, hak mana boleh? Laka ma faqal izat. Nampak? Harus bagimu hak dilepas daripada kain sarung. Mana kain sarung kau orang pakai sini dan? Kain sarung tak kau pakai kat peha kain sarung. Kat ni lah kain sarung, kilas sini. Ha, bawah pada lutut. Ha, jadi bawah pada kaki boleh. Peha, perut ke atas ni boleh. Ada salah dia. Apa yang mungkin tengok filem biru?
Nampak tak? Boleh tu. Neh. Ha. Hak jenis kuat nafsu, hak jenis boleh tahan nafsu, Nabi kata boleh belaka illa jimak, melainkan jimak tak boleh. Tang. Ha, nampak jimak ai tak boleh. Neh, orang yang boleh tahan nafsu. Nampak? Ada mu boleh tahan tak? Ah. Tak boleh. Ha, ayat kau yang pertama, kau muktamad. Mana? Luar pada bawah pada lutut, pusat ke atas. Faham tak ke? Ah, boleh belaka. Nampak? Ya, bila isteri haid, dengung darapi. Nampak? Lambat rawat air, terajang meja, terajang apa? Bodoh. Kan boleh tu? Laka ma pokal izat. Harum boleh bagimu. Hak tu. Nampak? Ada masalah. Nek? Boleh. Isteri pun boleh menghiburkan suami. Walaupun dia period. Ha, tak? Nek? Ha, kau anda boleh belaka. Nek? Walaupun dia period. Yang tak boleh, jimak tak boleh. Tang. Ha, berseronok istimtak dengan antara pusat sampai hal lain boleh. Selesai masalah. Nah, ha, bukan jimak je, banyak benda lagi seronok. Nah. Ha, main kepok, jeti hidung, main celah tiok, faham tak? Ha, naik atas robot terjun panjang masa boleh. Neh. Ha, kau pandamu.